Ambo sendiri pun seruknya makan di spekar. Nah, spekar ni dia tarik dia makan sorok. Kalau orang setengah tu dia jadi batuk. Nah. Ambo mula-mula kelip mengaji dulu batuk. Batuk ne bulan batuk. Bukan batuk 100 hari dah, ne bulan. Sebab kita balik tempat kita ni ya basuh tempat kita okey. Ya jadi macam basuh semula paru-paru ni jadi batuk. Dah lah demo spekar apa cerah. Allah. Tak berhenti ambo batuk. Dekat ne bulan lebih. Bukan kata batuk 100 hari tu. Maka lagu mana cara dia macam-macam. Antaranya nak ilahkan batuk, nak ilahkan serok sorok, okey, ambil bawang putih. Bawang putih tok mulut isak gitu. Isak. Jangan makan isak gas dia tu. Dengar dia tu. Kalau orang tak ada sorok, insya-Allah dia akan tubik slow. Jangan kekeh. Isak saja. Isak gas dia tu. Lepas tu buat. So, 2 kicap manis. Ambil sudu, ambil asam lima, kerak ujung sikit, peroh di kicap. Makan kemeh. Insya-Allah tak batuk, sorok jadi sorok. Dari lene molek. Ataupun ambil madu, campur cukur sikit je. Kaca biar dia jadi cair, tegak. Slow kemeh. Ataupun ambil biji selasih. Bubuh dalam bekas, ambil gula batu, boleh supik sikit ni, bubuh, perembung, tok atas bu. Lepas tu minum, insya-Allah. Sorok jadi sedap. Sorok jadi tak pecah tak. Nampak?